hari ni oleh kerana ramai juga yang tanya macam mana nak rek bumper kan. So hari ni aku nak tunjuk korang, tim aku akan tunjuk macam mana nak rek bumper dengan cara yang senang, mudah dan dengan teknik yang betul. So aku harap dengan video ni dapat membantu korang macam mana nak rek bumper. So stay tune guys. So kita orang dah payung habis macam mana nak rek bumper, macam mana nak trim, macam mana nak bagi cut. Jadi jangan lupa like and comment, share and subscribe.